35 Rias, tinggal Kampung Lumut. Kampungnya Singamatan, simpang 11. Oke, pergi. Apa lagi, Kak? Ija ayam. PKN ayam. Ija kambing. KEU kambing. Ija sayur. KUM sayur. Ija harimau. KUEM harimau. Ija perahu. PKUEM perahu. Ija makan. PKEN makan. Ija buah. PKEN buah. Ija jambatan. KUEM jambatan. Ija kerbau. PAMTA kerbau. PKEM kambing. Ija katak. PKEN katak. Ija nama Kampung Sungai Matan. Kampung Sungai Matan. PKEN Sungai Matan. Ija security. KKEN security. Ija Asgar. KEMBUEN Asgar. Ija polis. PKEM polis. Ija bomba. PKUEM bomba. Ija imbulan. Tikus. KKEN tikus. Ija imbulan. PKUEM imbulan. Batu saja. Bye bye. Terima kasih.